Nah, nah. Ada nak main game sir, boleh nah? Ya, boleh. Age of Fat. Gana. FAT. FAT. Okey, Fat. Age of Her. H-E-R. H-E-R. Okey, kalau bunyi dia? Father. Nani? Omae wa mou shindeiru. Father, okey, mana? Bapak mana? Hanya ada. Okey, lagi. Y-E-S bunyi? Yes. Kalau E-Y-E-S? E-Y-E-S. Yeah. Kata ega apa? E-Yes lah. E-Yes. E-Yes. Hmm. E-Y-E-S. Y-E-S bunyi? Yes. E-Y-E-S? Eh, yes. Oh! Tengok apa? Eh, yes. E-Y-E-S. E-Y-E-S. Tak tahu ke? Tak tahu. Y-E-S bunyi yes. Oh. E-Y-E-S? E-Y-E-S. Eh, yes lah. Tengok apa lagi? Eh, yes. Mata oh. Jadi bunyi E-Y-E-S bunyi? Bunyi ice. Oh, okay, aduh, okay. Okay. Oh, kena. Tak nak. Kau pun putih muda pula tak nak. O, F, F bunyi? Off. Okay. I-C-E? Ice. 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 Okay. Bunyi dia? Dua tu? Nak kat dah. Pair dah game ni. Pair dah. Office. Okay. Dah.